Kita ikuti pula perkembangan kes 1MDB. Timbalan Pendakwa Raya Datuk Seri Gopal Sri Ram mahu menggunakan rakaman audio di antara Datuk Seri Najib dengan seorang pemimpin Asia Barat yang dianggap relevan sebagai bukti dalam kes 1MDB. Pada prosiding pagi tadi, Datuk Seri Gopal berhujah rakaman itu harus diterima masuk mengikut Seksyen 41-A Akta SPRM iaitu peruntukan khas yang mengatasi Seksyen 65 Akta Keterangan Berkaitan Bukti Berdokumen. Bagaimanapun, peguam utama Datuk Seri Najib, Tan Sri Mohd Syafiq Abdullah pula membantah permohonan untuk mengemukakan rakaman audio dan transkrip itu sebagai bukti pada perbicaraan berkenaan. Ujarnya, rakaman audio itu dirakam secara haram justru tidak boleh digunakan di mahkamah selain rahsia kedua-dua negara. Selain itu, sebelum itu, rakaman audio yang dipertikaikan itu dimainkan di mahkamah ketika bekas Ketua Setiausaha Pembendaharaan Tan Sri Mohd Irwan Sirigi Abdullah memberi keterangan dan mengenapasi suara berkenaan kedengaran seperti Datuk Seri Najib. Pembicaraan bersambung esok.